Berita menarik sepanjang minggu ini. Nombor 8. Suasana majlis pengenalan calon Pakatan Harapan Negeri Sembilan pada malam Ahad sedikit panas apabila beberapa penyokong PKR menjerit dengan perkataan tukar ampangan. Tindakan itu difahamkan selepas mereka tidak berpuas hati dengan pemilihan Ketua Wanita Cabang Seremban, Tengku Zamrah Tengku Sulaiman yang dipilih sebagai calon ampangan. Kumpulan terbabit yang pada awalnya duduk di bahagian belakang dewan, kemudian pergi ke bahagian hadapan bertemu dengan pengerusi DAP Negeri Sembilan, Anthony Lok Siu Fook, dipercayai bagi menyatakan ketidakpuasan hati itu. Namun, tidak dapat dipastikan butiran yang dikatakan kepada ahli Parlimen Seremban terbabit, namun kedengaran mereka menyebut perkataan ampangan. Bagaimanapun, keadaan terkawal dan tidak berlaku sebarang kekecohan tidak diingini. Seorang penyokong memberitahu mereka meminta calon ampangan ditukar dengan calon lain kerana beliau dilihat tidak mempunyai bakat sebagai seorang ahli Dewan Undangan Negeri. Katanya, kita pun tidak kenal siapa dia. Mungkin dia suri rumah, tiada bakat. Nak jadi calon ini kena ada bakat, tidak boleh letak macam itu sahaja. Tapi kami tidak boleh buat keputusan dan hanya kepimpinan parti boleh bincangkan. Sementara itu, Tengku Zamrah pula enggan memberi sebarang kenyataan berhubung perkara itu. Pada majlis berkenaan juga, pengerusi PKR yang juga Menteri Besar Negeri Sembilan, Datuk Seri Aminuddin Harun tidak hadir kerana dilaporkan ada urusan tidak dapat dielakkan. Untuk rekod, penyandang Dun Ampangan ialah Datuk Dr. Muhammad Rafi Abdul Malik yang juga Exco Pelaburan, Perindustrian, Keusahawanan, Pendidikan dan Modal Insan. Beliau dilihat antara ada yang menunjukkan prestasi baik sebagai wakil rakyat apabila melakukan pelbagai pembangunan terhadap ampangan, antaranya pembinaan pasar modal ampangan, kompleks komuniti ampangan untuk menggantikan balai penghulu yang telah uzur, dijentas ampangan yang menghubungi bangunan UTC, benteng ampangan dan dataran ampangan. Bagaimanapun, pada pilihan raya negeri, nama beliau digugurkan selepas satu penggal berkhidmat sebagai wakil rakyat. Selain itu, dua lagi bekas ahli PKR turut digugurkan, iaitu penyandang Dewan Undangan Negeri Seri Tanjung, Dato' M. Murawi yang merupakan timbalan Speaker Dun Negeri Sembilan, dan penyandang Dun Chua, Dato' Michael Yik Jung Ching. Nombor 7. Menjelang permulaan kempen 6 pilihan raya negeri pada hujung minggu ini, bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dan Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang memilih Selangor, Kubur Pakatan Harapan sebagai pentas penampilan bersama kali kedua mereka. Ditanya mengenai kebimbangannya terhadap orang Melayu, Mahathir mendakwa bahawa semangat pemurah masyarakat itu membawa kepada keadaan semasa apabila masyarakat bukan Melayu menuntut hak ke atas negara yang asalnya milik mereka. Hari ini, perkara ini sedang berlaku. Bekas pemimpin pejuang itu mengulangi dakwaannya bahawa ramai orang bukan Melayu di Malaysia enggan berasimilasi dengan pemilik tanah sebenar kerana mereka menolak bahasa dan budaya Melayu, tidak seperti mereka yang tinggal di negara seperti Indonesia atau Thailand. Sebab itu, kita perlu pertahan kedudukan sebagai pemilik negara kita, tanah Melayu. Kalau kita tak keluar undi, kalau kita tak sokong orang Melayu, maka negara kita bukan lagi akan menjadi tanah Melayu. Mahathir berkata walaupun sifat semula jadi orang Melayu adalah pemurah, tetapi sudah tiba masanya untuk mereka tidak lagi menjadi sebegitu. Sementara itu, Hadi pula berkata adalah satu kemestian bagi semua umat Islam untuk mengundi dan mengingatkan bahawa mereka akan disoal di akhirat kelak berhubung pemilihan pemimpin mereka hari ini. Ahli Parlimen Marang itu mengulangi bahawa adalah satu kemestian bagi umat Islam untuk memperjuangkan kuasa politik dan dalam kes PAS melalui penyertaan dalam pilihan raya sebagai sebahagian daripada demokrasi. Mahathir membuat penampilan sulungnya di pentas PAS di Kelantan hujung minggu lalu sebagai sebahagian daripada agenda proklamasi Melayunya untuk menyatukan undi Melayu yang menyokong Perikatan Nasional dan menentang PH serta BN. Nombor 6. Pengerusi Badan Perhubungan UMNO Kedah, Datuk Seri Mat Zee Khalid mendakwa Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Makno diminta menjelaskan penjadualan terkini berhubung pembekalan elektrik yang masih tidak selesai untuk disalurkan ke projek Kedah Rubber City di Padang Sanai dekat Kuala Nerang. Beliau turut mendakwa walaupun ada usaha-usaha yang dijalankan kerajaan negeri sebelum ini, namun sehingga kini ia masih tergendala sekaligus menimbulkan keresahan kepada para pelabur. Katanya lebih elok kalau ada jadual negeri, penjadualan bila pengambilan tanah siap, bila garis masa dia, buatlah sedikit garis masa. Masalahnya garis masa pun tiada dan sampai hari ini saya nampak belum pasti bila nak masuk elektrik itu. Inilah antara benda yang menjadi kerisauan. Mazia berkata bekalan elektrik di kawasan KRC perlu dihubungkan dari Tanjung Pau, Jitra sejauh 42 km kerana kawasan industri tersebut memerlukan penggunaan elektrik yang banyak. KRC dibangunkan di kawasan seluas 503 hektar,
merupakan projek tanaman perindustrian getah berstatus nasional pertama di Malaysia yang diusahakan pihak berkuasa pelaksanaan koridor utara bersama Kerajaan Kedah. Nombor 5. Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Makno berkata, kesemua esko kerajaan negeri itu diminta memberi keterangan berhubung kes yang disiasat Suruhanjaya Pejabat Rasuah Malaysia. Beliau berkata ada dalam kalangan esko yang telah memberi keterangan masing-masing pada hari ini. Sementara selebihnya dijangka akan berbuat demikian. Dalam sejarah negeri Kedah, belum pernah lagi tiap-tiap esko kerajaan negeri kena menghadap SBRM. Belum pernah lagi. Inilah sejarah. Termasuk yang terpaksa menghadap SBRN, penasihat undang-undang negeri pun kena menghadap SBRN, tuan-tuan bayang. Penasihat undang-undang negeri ni, taraf dia sama macam hakim. Semua isu perundangan, semua orang akan bawa kepada penasihat undang-undang negeri, minta pandangan undang-undang, dan pandangan undang-undang daripada penasihat undang-undang negeri itu terpakai. Tapi tuan-tuan, dek kerana terdesak, tidak ada isu, tidak ada modal untuk menekan kita, dicipta pelbagai tuduhan dan fitnah sehingga tiap-tiap esko dan pegawai tinggi kerajaan terpaksa menghadap SPRM. Sorang-sorang sampai 8 jam tuan-tuan. Sebelum ini, Ketua Pesuruhjaya SPRM Tansi Azam Baki dilaporkan berkata sudah memanggil 12 saksi berhubung kes rasuah dan salah guna kuasa dalam isu kecurian RAE di Kedah. Azam berkata pihaknya juga menjangkakan akan ada lagi saksi dipanggil untuk dirakam percakapan termasuk Muhammad Sanusi. Sementara itu, Muhammad Sanusi berkata dia juga akan memberi keterangan kepada polis namun tidak pasti ia berkaitan dengan apa. Nombor 4. Beberapa penyokong PAS di kawasan Dewan Undangan Negeri Gua Periuk sepakat menurunkan bendera parti itu selepas nama penyandang kerusi kawasan berkenaan, Datuk Muhammad Awang atau Ustaz Mat dilaporkan tidak tercalon pada pilihan raya negeri 12 Ogos depan. Wakil penyokong Zakaria Omar berkata, tindakan itu sebagai tanda protes selepas tokoh berkenaan dikatakan bakal diganti oleh calon yang berada di luar Kelantan. Katanya, kami melihat tiada keperluan untuk menggantikan Ustaz Mat yang disifatkan cukup cemerlang dalam melaksanakan tugas sebagai wakil rakyat di Gua Periuk. Beliau juga disayangi selain pemimpin yang bersifat cakna dengan setiap masalah rakyat. Menurut beliau difahamkan calon yang bakal menggantikan Ustaz Mat tidak dikenali oleh penduduk setempat. Ujarnya pengganti itu juga didakwa sudah kalah 2 kali dalam pilihan raya sebelum ini dan bertanding di luar Kelantan. Katanya saya bimbang jentera parti dan penyokong akan merajuk dengan tindakan ini sekaligus menyulitkan gerak kerja kempen PAS. Bagi Bengulu Bukit Barat, Ruzi Hamamat berkata seluruh jentera parti kecewa dengan tindakan pucuk pimpinan parti yang didakwa menggugurkan nama Muhammad. Ujarnya tindakan itu dijangka menggugat peluang PAS untuk menyapu bersih 450 di kawasan Dun Kelantan pada PRN nanti. Katanya kalau Ustaz Mat calon, saya yakin PAS akan meraih kemenangan mudah kerana beliau cukup disayangi oleh rakyat. Sepatutnya kepimpinan pusat datang berbincang dengan pihak Dun Gua Periuk sebelum membuat keputusan. Sementara itu, Muhammad Rafti Mat Zim memberitahu Muhammad merupakan pemimpin yang cukup disegani dalam kalangan anak muda. Tambahnya sikap cakna menjadikan anak muda cukup menyayangi pemimpin tersebut. Katanya satu kerugian buat PAS kalau terus berkeras membawa balik calon dua bertanding di sini. Nombor 3. Setiausaha Agung PAS Taqiyuddin Hassan berkata arahan yang dikeluarkan pemimpin PAS itu, khususnya Jabatan Pilihan Raya, mestilah dipatuhi. Arahan itu adalah peringatan sekurang-kurangnya kali ketiga dibuat oleh PAS selepas penegasan yang sama disebut Presiden PAS itu, Abdul Hadi Awang, beberapa hari lalu dan timbalannya Tuan Ibrahim Tuan Mat. Taqiyuddin yang juga Ahli Parlimen Kota Baru turut mengeluarkan arahan kepada semua ahli PAS agar tidak membuat sebarang kenyataan kecuali selepas diizinkan Presiden mereka. Sebelum ini, ada beberapa pemimpin PAS peringkat pertengahan dan akar umbi menyatakan rasa kurang senang dengan pengagihan kerusi dalam kalangan parti PN. Antara paling menonjol ialah pembabitan Presiden Gerakan Dominic Lau yang bertanding di kerusi majoriti Melayu di Pulau Pinang. Asalnya nama Lau dikaitkan dengan kerusi Dewan Undangan Negeri Pematang Berangan di Tasik Belugong, namun ia dibantah pemuda PAS kawasan terbabit. Sebelum ini, beberapa pemimpin termasuk anggota jawatan kuasa Jabatan Pilihan Raya PAS Pulau Pinang membantah langkah pemimpin PN meletakkan Lau di bayar lepas. Rasa tidak senang itu mendorong PAS di kawasan berkenaan mengancam untuk menutup bilik operasi masing-masing dan enggan memberikan undi kepada Lau. Taqiyuddin berkata PAS mewajibkan semua ahli dan penyokong parti itu agar keluar mengundi awal dan memberikan undi masing-masing kepada calon PN. Nombor 2.
Bekas Menteri Besar Selangor Muhammad Azmin Ali akan meninggalkan Bukit Antarabangsa untuk bertanding di kerusi Hulu Kelang. Timbalan Pengerusi Biro Perundangan dan Perlembagaan Bersatu, Syashalina Abdul Latif akan mengambil alih sebagai calon PN di Bukit Antarabangsa. Syashalina sebelum ini gagal dalam usaha menawan kerusi Parlimen Ampang semasa pilihan raya umum ke-15. Sementara itu, Sekutu Azmin yang lain turut berada dalam senarai calon iaitu Muhammad Hilman Idham, Gombak Setia dan Dr. Afif Baharin, Taman Medan. Ketua Wanita Bersatu Rina Harun dalam pada itu cuba membuat kemunculan semula sebagai wakil rakyat dengan bertanding di kerusi Batu 3. Di Tanjung Karang, anak perempuan Noh Emah, Nurul Syazwani akan bertanding di kerusi Dom Permatang. Sementara itu, Pesuruhjaya PAS Selangor Ahmad Yunus Hairi diumumkan akan bertanding di Dom Sekijang, manakala Pengerusi Bersatu Selangor Abdul Rashid Asari akan mencabar lawannya di Dom Selat Kelang. PN tidak mengumumkan calon menteri besar di Selangor. Secara keseluruhan, Bersatu bertanding sebanyak 31 kerusi di Selangor, diikuti PAS 17 dan Gerakan 8. Nombor 1. Ketua Pembangkang yang juga bekas Menteri Dalam Negeri, Hamzah Zainuddin mendakwa dia masih menerima maklumat berkenaan PRN yang akan datang daripada sahabat-sahabatnya dalam Polis Diraja Malaysia. Bercakap dalam ceramah Perikatan Nasional di Tanjung Karang, Selangor malam tadi, Hamzah mendakwa mereka memberitahunya yang PN sebenarnya mendahului di Selangor. Ia berbeza dengan dakwaan Menteri Besar sementara Amiruddin Syahrin bahawa PH yang menikmati setiap sokongan yang lebih tinggi. Sekarang, saya baru ni baru pergi Kedah. Saya tengok orang Kedah gelombang begitu hebat. Saya tengok gelombang di negeri Kelantan begitu hebat. Saya tengok gelombang yang ada di negeri Terengganu begitu hebat. Hari ini saya dengar Amiruddin kata, kami masih lagi yakin buat masa ini kami masih lagi mendahului. Itu kata Amiruddin. Saya bekas Menteri Dalam Negeri. Ramai lagi sahabat-sahabat saya yang ada dalam Polis Diraja Malaysia. Mereka bagi tahu dengan saya, apa yang Amiruddin cakap itu bukan report daripada mereka. Report laporan yang sebenarnya seperti Datuk Dr. Yunus kata tadi, bahawa di Selangor ini Perikatan Nasional masih lagi mendahului dan insya Allah akan terus menang dalam pilihan raya ini nanti. Hamzah menjadi Menteri Dalam Negeri pada Mac 2020 hingga Oktober 2022 selepas Dewan Rakyat dibubarkan bagi memberi laluan untuk PRU15 diadakan. Hamzah yang juga ahli Parlimen Larut turut mendakwa itulah sebabnya Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim telah melurisau akan tewas dengan PN.